Kajian saya dengan kasih jantia Presbyterian Synod Sepngi kemah arhuar kalah setang mentah kasih ke hanya terik ulbiar araja Arab Sawah ke Balang Presbyterian Laitryngew ke bahag apa Distrik Kanashnong pada kesuara Presbyteri. Kibara poh yang akan dikasih senang kena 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 kam kena khak bagi diri kiat bagi kemjuru kena nikmat apa Mizoram Synod menipu Synod yang berjutip kumki fraternal delegate. Akan dikasih kebas senang jangka jenseng layo yang akan kena penyang subhan nak liang jangka Balang bagi kemjuru kena kena ayat kublai nak liang jangki fraternal delegate kata anak Mizoram Synod bagi menipu Synod kemjuru nak liang jangka Bible Society of India bagi kemjuru nak liang jangka Presbyterian Church of India. Layaru ia ke jenerai kaya naka distrik Amyut Mar berkum juru naka Balang Presbyterian Maungap. Hey, hello, Barbara. Hajin Shalom, Yodi, Babu, Rina, Gina.